Rumah impian yang besar tu jangan tengok seronoknya saja. Di sebalik keseronokan ada beban besar yang menanti di belakang kita. Rumah besar biasanya jadi kos yang paling mahal dalam hidup kita. Ramai sanggup habiskan simpanan bertahun-tahun demi nak capai rumah impian itu, tapi akhirnya terpaksa jual balik sebab tak mampu untuk bela rumah yang kita dah beli tadi. Rumah besar, kos pun besar. Kos maintain bila rumah dah makin lama makin uzur. Masa dan tenaga nak mengemas, bil, cukai dan repair yang tak pernah habis. Kos yang sama juga besar. Sama juga dengan swimming pool. Mula-mula sahaja nampak seronok, tapi lama-lama kita akan rasa bosan. Malas nak guna, tapi kos maintain tetap berjalan. Jadi bila kita nak beli rumah, sebenarnya jangan terlalu gopoh untuk beli rumah yang paling mampu. Beli rumah ikut keselesaan dan kesesuaian kita sahaja. Jadi ambillah rumah-rumah yang benar-benar kita mampu bela nanti. Hidup sederhana, hati tenang dan bahagia dengan keluarga itu jauh lebih bermakna daripada kita terikat dengan beban rumah yang besar dan akhirnya menjadi satu penyesalan kepada kita sendiri. Teruskan follow saya.